Hello guys, okay, hari ini saya nak try solo lah untuk boss yang pertama, iaitu boss Kolun. So kita akan tengok lah. So kalau kita akan solo, kita akan ambil yang ultimate punya difficult level 47. So kan saya gunakan karakter level 51. So saya akan lawan dia kita tanpa menggunakan sebarang skill pun. Cuma attack biasa saja. Okay, jom kita try. Okay, so lalu ni dia kata boss dia level 50. So cuma beza dia satu je lah level dia. So korang fikir, ingat tak boleh ke? Siapa cakap kalau level sama kita tak boleh solo boss? Alright. Nampak. Kita akan lawan tanpa menggunakan skill. So korang cuma boleh tengok macam kalau macam merah tu dia punya attack range. So korang boleh ni lah keluar daripada bulatan attack range show. Alright. So kita akan serang lagi. So sebabnya kita level kita kan sama, so kadang-kadang kita ambil masa sikit lah. Sebab kita pun tidak menggunakan sebarang skill ya. Semuanya pure attack je. Okay. Sikit lagi. So sebabnya kita tidak menggunakan sebarang skill langsung. Kalau kita gunakan skill lagi cepat lah mati dia. Alright. So nampak next attack tu. So kalau macam korang nak bagi dia cepatkan next attack, korang kena attack speed lah. Korang kena tambahkan. So sebab character ni cuma saya tak ni lah. State dia semuanya saya tak adjust pun. Cuma tambah sikit-sikit je. Nak okay, bila saya akan tunjuk lah stick dia. Alright, sikit lagi. Alright, okay, sikit baik. Alright, last attack. See dia, last attack. Okay, kalah dah. Okay guys, siapa cakap kan? Sama level. Tak semestinya tak boleh kalahkan boss solo, okay guys? So tengok macam stick ni. Nampak? Kosong. So pun saya pergi kepada technician. Teknik. Cuma tambah sikit je. So kalau pertama pergi ke teknik, tak boleh menang. Okay? Okay, terima kasih sebab menonton. Bye.